Tuan Muhammad Jokong. Terima kasih Yang Berhormat Tuaran. Saya jemput Yang Berhormat Bagan Surai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Puan Speaker. Terima kasih kerana membenarkan untuk saya mengambil perbahasan dalam peringkat bajet dasar 2026. Bajet ini bukan sekadar angka tetapi ia adalah merupakan satu falsafah pemerintahan ataupun falsafah kepimpinan dalam sebuah negara. Dalam Islam, perbelanjaan ini adalah merupakan amanah yang besar yang diberikan kepada seorang pemimpin untuk diagihkan kepada orang-orang yang di bawahnya, yakni kepada rakyat. Bajet juga bukan unjuran ekonomi semata-mata, tetapi ia adalah merupakan nilai dan ruh keadilan daripada pengagihan kepada mereka yang sepatutnya kita berikan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Isra ayat 34. Al-ahdu kana mas'ula. Sesungguhnya janji itu akan dipertanggungjawab pada hari akhirat. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la imana la la liman la ahdalah. Tidak beriman liman la amanatalah, tidak beriman orang-orang yang tidak amanah. Dan tidak ada agama bagi orang-orang yang tidak menunaikan janji. Puan Speaker, maka dengan sebab itu dalam soal bajet ini, kita mesti elakkan pembaziran kerana ini akan merosakkan ekosistem pembangunan dalam sebuah negara. Justru itu sebagaimana yang kita sedia maklum, hutang di negara kita ini semakin meningkat Belanja pengurusan juga semakin meningkat. 2023 iaitu peratus bayaran khidmat hutang yang semakin lama semakin besar. 2023 sebanyak 46.3 bilion. 2024 54.3 bilion. Manakala belanja mengurus meningkat 14.9% meningkat kepada 16.3%. Apabila hutang pengurusan meningkat, kesannya apa? Kesannya ialah subsidi dan bantuan sosial akan berkurangan. Sebagaimana yang kita tengok daripada subsidi bantuan hari ini daripada tahun 2023 Dulunya 71.8 bilion Menurun pada tahun 2025 Pada 57.8 bilion Maka setentulah Apabila alasan daripada kerajaan Kerana ia merupakan saksi di bersasar Tetapi dalam masa yang sama Rakyat terpaksa menanggung penderitaan Dengan kenaikan kos sara hidup secara langsung ataupun tidak langsung. Contoh seperti mana saya sebut di dalam pagi tadi. Telur, contoh dari telur kerana makanan yang kita makan semua. Terutama dari kalangan orang-orang yang B40. Telur grey A. Sebelumnya harga RM12. Iaitu sebelum daripada penghapusan subsidi telur dan apabila diapung sekarang ini telur grade A telah meningkat kepada RM13.80 yang ini peningkatan sebanyak RM1.80 untuk satu papan. Puan Speaker yang saya hormati, selalu kita dengar dalam ungkapan-ungkapan yang kita dapat lihat. Maka hari ini selalu kita sebut golongan maha kaya, yang tidak akan menerima subsidi yang terdiri daripada golongan T15. Sebaliknya apa yang berlaku ialah perluasan SST berlaku. Dulunya SST dikecualikan kepada 894. Sekarang hanyalah tinggal 1813 saja. Sebaliknya kepada golongan maha kaya. Yang menjadi ratib atau zikir Yang sering disebut Namun mereka mendapat Sara satu ringgit Termasuklah saya sendiri Dapat satu ringgit tak, Bukan saya tak sudi-sudi Tapi sepatutnya uang sebanyak Dua bilion yang peruntukkan Untuk peruntukan khas ini Boleh dibanyakkan lagi Diberikan kepada mereka yang sepatut dapat Persoalan dia ke mana hala tuju dari segi dasar fiskal negara kita ini. Puan speaker yang seurmatis sekalian. Belanjawan 2026 ialah merupakan perintis kepada rancangan Malaysia ke-13 yang baru saja kita lulus pada Ogos 2025 dahulu. Peruntukan pembangunan sebanyak 600 bilion untuk RMK 13. Artinya setiap tahun Perbelanjaan pembangunan sebanyak 120 bilion. Persoalannya, kenapa bajet 2026 peruntukan pembangunan terus menurun? Tahun 2023 peruntukan pembangunan 96 bilion. Peruntukan 2026 turun sebanyak 81 bilion. Sedangkan dalam RMK 13 kita memperuntukkan 600 bilion bermakna 120 bilion patutnya diperuntukkan untuk pembangunan setiap tahun. Bermakna kurang sebanyak 18.5%. Kesannya kita tengok terbantuknya perkembangan ekonomi. Kurangnya penciptaan pekerjaan yang berkualiti dan bertahap tinggi. Walaupun pengangguran kita pada hari ini alhamdulillah berkurangan 3%, tapi realiti yang berlaku ialah pekerjaan yang wujud hanyalah pekerjaan yang rendah. Itu lebih banyak daripada pekerjaan yang berkualiti dan bertahap tinggi. Datuk speaker. Mengenai tata kelola. Apabila menyebut tentang tata kelola ia bukan sahaja hanyalah untuk mengawal fiskal negara Namun ia juga bukan saja untuk kita bicara bak kewangan Namun di sana kita tengok ada beberapa tata kelola Dan tak diurus yang tak baik Contohnya kita lihat Kementerian Pelancongan Yang menunjukkan suri teladan yang tak baik Bagaimana tidak ada simbol agama masjid di dalam pengiklanan untuk sambutan tahun melawat Malaysia. Arak dalam majlis kerajaan diadakan untuk pengetahuan juga dulu parlimen kita ini juga sebelum PAS menyertai barisan nasional 1974 dulu arak juga dihidangkan di sini sebagai minuman rasmi. Waktu itu dengan jasa baik daripada almarhum Datuk Asri Haji Muda yang berbisik dengan almarhum Tun Razak menyebabkan arak di parlimen dan juga majlis-majlis rasmi tidak diadakan. Tiba-tiba kita tengok baru ini amat menyedihkan dalam keadaan namanya kerajaan madani. Begitu juga dengan Kementerian Pendidikan Tata Kelola yang lambat untuk bertindak dalam kes isu kematian adik Zara. Kita tidak menyalahkan soal kematian sebagainya itu merupakan takdir. Tapi persoalannya ialah soal pengurusan sehingga akan berlakunya kebangkitan rakyat di Sabah dan seluruh Malaysia yang bangkit secara optik, secara organik yang tanpa ada penganjur-penganjur yang tertentu. Sebaliknya itu adalah merupakan kesedaran yang ditunjukkan oleh rakyat. Begitu juga dengan Kementerian Pengangkutan. Dilihat masih lagi gagal untuk menangani berkaitan kenderaan berat, bagaimana soal pemalu mabuk dan sebagainya. Sehingga berlaku kemalangan tragis yang menyanyatkan hati berterusan satu demi satu. Oleh itu, usah bicara berkenaan dengan tata kelola kalau perkara ini kita tidak dapat selesaikan. Datuk Speaker, saya nak bicarakan berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan pembangunan tanah dan harta wakaf. Wakaf merupakan satu instrumen kewangan Islam dan dia adalah merupakan salah satu daripada perkara yang boleh lakukan untuk meningkat sosio ekonomi dan membantu kemiskinan dan juga sama ada wakaf itu dalam bentuk tunai ataupun di dalam bentuk harta. Persoalan saya, berapakah hektar tanah wakaf yang masih belum digunakan? Tuan Pengerusi RMK 9 diperuntukkan berkenaan dengan wakaf ini sebanyak 213 populasi 2 juta. RMK 10 23.6 juta. RMK 11 sebanyak 53.7 juta. RMK 12 25 juta. Tapi belanjawan pada tahun 2026 ni pula sebanyak 250 juta untuk negeri Pulau Pinang saja. Kenapa perkara ini hanyalah untuk Pulau Pinang saja? Pertama, persoalan saya nak guna guna dana mana projek ini? Adakah ianya juga akan digunakan juga akan laksanakan juga di negeri-negeri lain selain daripada Pulau Pinang. Akhir sekali ialah berkenaan dengan pesawah ni kawasan saya. Kawasan saya ialah kawasan Jelapang Padi yang menyumbang makanan untuk orang-orang yang duduk di parlimen, orang-orang yang berada di Lembah Kelang ini dan juga salah satu daripada penyumbang selain daripada Kedah dan juga di sebelah Selangor sana. Isu pesawah tak pernah selesai. Sedangkan mereka ini adalah wira ekonomi makanan. Mereka kita bercakap tentang mereka ini ialah bukan soal nilai. Tetapi bercakap soal sawah ini ialah soal keselamatan makanan. Ini yang kita nak. Perkara yang berlaku ini yang kita mau bincangkan. Kalau kita tengok SSL kita semakin mengucuk. Bukan semakin baik. Kita pun tidak faham. Negara kita seperti main Indonesia. Seperti mana Thailand Negeri yang seiklim dengan kita Mampu untuk ada SSL SSL mereka itu lengkap Dan juga mereka mampu untuk Ekspor kepada tempat lain Sedangkan kita pula terpaksa menagih Daripada mereka Dulu peruntukan Pernah disebut oleh Kementerian Pertanian Sebanyak 3.75 bilion Bagi memastikan SSL kita cukup 80% pada tahun 2035. Tapi keadaan itu tidak tercapai sampai hari ini. Datuk yang dipertua, sebab itu boleh tercakap soal untuk mengenai berkenaan dengan nasib pesawah ini pendekatan mesti secara holistik. Dia tak boleh hanyalah untuk kementerian pertanian saja. Sebaliknya dia mesti melibatkan soal kewangan, melibatkan soal kementerian ekonomi, melibatkan soal Petra iaitu berkenaan dengan saliran air dan sebagainya. KPDNK, Mosti yang mencipta benih dan sebagainya. Ini yang perlu kita lakukan. Sebab itu saya mencadangkan supaya dalam kes pesawah ini perlu ada kertas putih dibentang bagi mengatasi sebelum daripada kes berlaku parah di dalam negara kita. Walaupun peruntukan sebanyak 2.62 bilion untuk maklumat Datuk dan Pertua 30% saja yang dapat terus kepada petani dengan RM500 untuk sehektar. Tetapi selebihnya ialah kepada vendor-vendor, kepada tauke-tauke yang tak buat padi. Mereka ni yang untung dari segi racunnya, bajanya, benihnya, pajaknya, tuainya. Mereka lah yang dapat sedangkan manakala petani ini pula pimai-pimai tangtu tangan kaki naik ke matu nasib mereka masih tak lagi menentu maka sebab itu saya mencadangkan supaya benih padi terutamanya mestilah diberikan kepada petani untuk buat cuba bayangkan benih petani orang nak buat benih ni dia dapat subsidi daripada kerajaan untuk satu kampit RM20.60 satu kampit RM20.60 dia jual pula Sebanyak harga kilang 52 ringgit dan kita tengok campur 52 ringgit dengan 20 ringgit 60 sen yang dia dapat free gitu, artinya 72 ringgit 60 sen untung dah 20 ringgit 60 sen. Patutnya dia kena jual hanyalah 42, 45 ringgit, tapi sebaliknya sampai 60, 55 ringgit. Inilah yang berlaku kepada nasib petani yang ada pada hari ini. Dahlah begitu kualiti. Daripada petani ni, kualiti benih ni pula tak baik. Tapi mereka pula terpaksa membayar dengan harga yang begitu mahal terhadap mereka sendiri. Maka sebab itu kita nak supaya benih sah petani ini mesti diberikan kepada mereka. Sikit lagi. Kenaan dengan satu, kenaan dengan hal yang berkaitan dengan pelan tindakan khas syariah inklusif OKU 2025. Saya menyarankan agar komuniti OKU dilibatkan secara langsung dalam menjayakan hasrat tersebut. Perihal perkembangan Al-Quran Beril, Masyarakat Malaysia yang telah diusahakan oleh pihak JAKIM, yang diluluskan oleh KDM dengan kerjasama USIM, Persatuan Orang Cacat, Pertis, hingga melahir Al-Quran Beril, Masyarakat di Malaysia ini. Usaha ini perlu diperkasakan dengan pembangunan Al-Quran Beril ini melalui penglibatan mereka di kalangan orang-orang apa di kalangan mereka yang terdiri dari kalangan orang-orang susah. Satu lagi ialah berkenaan dengan permintaan kawasan saya iaitu melibatkan mengenai stesen komuter yang terdapat di Bukit Merah. Saya cadangkan supaya stesen itu dibuka kembali kerana dah tutup yang tu. Jadi menyebabkan kita tengok tidak memberikan apa-apa manfaat tapi bila bukanya session itu sekurang-kurangnya dia akan majukan di sana ada Lake Town Bukit Merah Lake Town Resort dan juga di sana juga ada Tasik Bukit Merah yang boleh menjadikan tempat destinasi pelancong untuk memudahkan orang datang daripada Batuos dan juga datang daripada Ipoh dan satu lagi ialah berkenaan dengan hal berkaitan dengan kedai apabila pelaksanaan sara seperti yang disebutkan oleh apa, apa nama rantau panjang tadi berkenaan dengan apabila kat, kat sara mungkin tuan speaker kawasan tuan speaker pun sama kena bagaimana matinya kedai-kedai runcit kecil pada hari ini sebab kerana kedai-kedai tertentu saja dapat saya boleh cakap bab ni tadi timbalan menteri kewangan bagi tahu dia kata minta dapat tak betul ini saya baru dapat saja dan saya hubungi dia nama dia syarikat lesung dekat pekan bagan serai dia beritahu dia sudah minta tetapi tak dapat dapat. Dan begitu juga kita boleh tengok sendiri waktu kita minta menteri-menteri ini pergi tengok dekat pasar malam hari ini bagaimana keadaan dia. Oleh itu kita cadangkan supaya kalau boleh berikan bentuk cash macam brim zaman Datuk Seri Najib beli dulu. Senang untuk rakyat belanja ikut dia nak beli walaupun ada dari kalangan uh, wakil rakyat daripada PH kata nanti takut beli rokok seorang dua beli rokok Hak banyak tak beli rokok, nak beli makanan, nak beli burger, nak beli. Sekarang kita tengok. Tidak berlakunya soal stimulus. Ataupun tidak berlakunya rangsangan dalam perniagaan-perniagaan kecil. Berlaku apabila sara ini hanyalah khas kepada kedai-kedai tertentu saja. Terima kasih kepada Datuk Fika. Wabillahi taufiq udayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.